Okay, Assalamualaikum and a very good day. So in this video, I am going to explain on chapter 10 growth based on compressed notes SP015. So as usual, the first thing that you have to learn about each topic lah sebenarnya kan, about definition dia dululah. So growth is defined as permanent, irreversible increase in size of organism over a period of time. Okay, so maksudnya tak boleh nak patah balik lah. So dia kekal. So other parameters include biomass, length, height, surface area and also volume. So growth ni bermula daripada peringkat zygote sampailah adult and may continue throughout life or cease at maturity. Cease tu maksudnya perlahan. Okay, so the phases of growth are cell division, enlargement dengan differentiation. So secara brief lah, okay, so secara brief, cell division ni maksudnya berlakunya proses mitosis, continuous mitosis. Okay, dia banyak-banyakkan sel, sebab tu sel tu divide. Okay, yang cell enlargement ni pula dia increase the cytoplasmic content. So how do it increase the cytoplasmic content? By increasing the organelles. Okay, organelles akan bertambah lah. So akan tambah mitokondria, akan membesar vakuolnya. So organel lain akan bertambah. Okay, so itu adalah cytoplasmic content dia makin bertambah. So yang cell differentiation ni maksudnya dia become a specific cell that undergo specific function. Contohnya daripada sel banyak-banyak tu, ada di antara sel tu akan menjadi sel xylem. So dah xylem function lain. Ada di antara sel yang tadi tu juga akan jadi phloem. So dah lain dah. So that is cell differentiation. Okay, so how do we measure growth? Macam mana kita nak measure pembesaran? Okay, so growth can be measured by using certain parameters over a period of time. Parameter chosen must be appropriate to the organism whose growth is to be measured. Maksudnya cara ukuran yang kita nak ukur tu kenalah sesuai dengan organism yang kita nak ukur tadi tu. Okay, so contohnya height appropriate sesuai untuk human, tapi not for trees sebab terlampau tinggi. So kita ambil parameter lain. Okay, so ni adalah size. So ni length, height, surface area, volume. Ada beberapa advantage dia, iaitu easy and quick, no need to kill the organism, can be measured continuously to observe the growth. Sebab kenapa kita boleh measure continuously? Sebab kita tak bunuh organism tu. So bila minggu ni kita ambil ukuran, minggu depan kita boleh ambil ukuran pada organism yang sama sebab dia tak mati. Itulah maksud ayat ni. So disadvantage-nya pula measure in only one dimension sahaja dan does not measure growth in other dimensions. Okay, so contohnya kita ambil berat dia saja, kita tak ambil tingginya, kita tak ambil lebarnya. So dia tak kurang lah accurate-nya tu. Okay, so the next parameter adalah biomass. So terbagi kepada dua, wet ataupun mass, wet mass ataupun dry mass. Okay, wet dan juga dry mass lah. So wet ataupun fresh mass ni is the overall mass organism in a specific environment. So mass is obtained with its water content. Maksudnya kita ambil organism tu terus kita timbang. Okay, tanpa mengeluarkan apa-apa air daripada badannya. So dry mass ni pula, the mass obtained after all its water content has been eliminated through drying. So kita ambil organism tu, kita keringkannya menggunakan oven, kita keluarkan air dalamnya betul-betul kering. Lepas tu baru kita ambil dia punya mass without its water content. Okay, so ada advantage dan disadvantage lah untuk setiap satunya macam biasa. So kalau untuk wet mass, advantage-nya no need to kill organism. So bila tak bunuh organism tu, kita boleh measure repeatedly. Macam contoh minggu ni, minggu depan, minggu satu, kita boleh tengok pembesarannya macam mana. Tapi disadvantage-nya pula dia inaccurate lah. So sebab dia mengambil kira water content organism tu, dah minum banyak mana, keluar banyak mana airnya tu. So itu akan mempengaruhi berat organism itu. Yang advantage-nya pula, it is more accurate. Memang paling accurate lah sebab dia tak melibatkan apa-apa air content kan, water content. So memang sel saja semata yang ditimbangnya tu. Okay, yang disadvantage-nya pula need to kill lah the organism. So some individuals cannot be measured continuously. Sebab apa? Sebab kita dah bunuh dah organism tu. So need many individuals. Jadi ada certain research tu dia akan memperbanyakkan sampel
dan dia akan kenakan dengan sources yang sama. Contohnya contoh sampel pokok. Satu sampel pokok ni dia nak cahaya dia sama je, semua distribute sama. Cahaya distribute sama, water pun disiram sama konten. So bila dia ambil ukuran untuk satu kawasan ni, yang lain masih ada lagi. So maksudnya nak meminimumkan ralat tu. Okay, so dia kena banyakkan sample size yang dikenakan dengan similar age, size and source of nutrients tu semua, water content semua dikenakan dengan jumlah yang sama untuk semua sampel. So banyaklah pula kerjanya kan. So that is the disadvantage lah untuk dry mass. So the next thing that you have to learn on chapter growth ni adalah types of growth curve. Ada absolute growth curve dengan absolute growth rate curve. Ada perkataan rate kat situ. Okay, so untuk absolute growth curve ni secara briefnya bentuknya S sigmoid, manakala untuk growth rate curve bentuk bell shape. Okay, so kita go to the details lah, apa beza antara dua ni lah. Shows the actual increase in size over a period of time. So kita nampak dia dalam beberapa minggu tu berapa increase-nya tu lah. Okay, manakala kalau untuk yang growth rate curve pula, kita shows the increase in size per unit time. Maksudnya yang ini over a period of time, yang ini per unit. Okay, dalam sela 2 masa, sela 2 hari berapa, sela 4 hari berapa. Okay, so shows the total growth throughout the growth period. And the next differences is the useful for showing the overall growth pattern. So and how much growth has taken place over a period of time. Okay, so contoh satu populasi tu kita ambil satu period of time. Okay, berapa overall growth untuk populasi itu? Kita gunakan yang inilah. Okay, kalau untuk yang growth rate curve, so growth rate changes with time. So useful for showing the part when the growth rate is most rapid. Selalu kita gunakan ni, kita nak tunjukkan part hujung atas ni di mana dekat situlah yang paling rapid growth. Dalam masa sela berapa hari, okay, berapa minggu macam tu lah. Okay. Next differences is that shows that the growth rate increase to a maximum but does not fall. Kita nampak dia naik, increase sampailah maksimum. Dia tak jatuh. So dia sampai satu tahap maksimum saja. Okay, manakala untuk yang growth rate curve, dia akan shows the growth rate increases to a maximum and later falls until zero. Sebab dah tak ada peningkatan. Okay, so peningkatan dia dah makin berkurang setiap sela 2 minggu, setiap sela 2 hari tu semua. Okay, so yang ini next is the obtain plotting growth parameter against time. Macam ni lah. So kalau kita nak plot guna growth curve ni, macam ni lah caranya. Kita ambil masa 0, 3, 6, 9 ni semua dan height dia berapa. Terus dia ambil kira pada hari ke-6 100, pada hari ke-9 300.5. Macam tu. Tapi beza dengan growth rate curve ni pula, dia ambil sela masa 0 hingga 3. Memang kosong lah, memang baru tanam. Lepas tu pada hari ke-40 tu, hari ke-3 tu kita ambil ukuran 40. Okay. So increase in height 40 lah. Lepas tu pada hari ke-3 sampai hari ke-6 pula, kita mulakan dengan 40 lah sebab kita dah ambil yang masa hari ke-3 tu 40 pada atas ni. So bila hari ke-6 100. So peningkatannya kita nampak ada 60. Sebanyak 60 peningkatan dia. Okay, so contoh lagi satu, hari ke-6 sampai hari ke-9. Of course lah kita ambil hari ke-6 ni berapa tadi, kita dah kira 100. Ni startingnya. Lepas tu hari ke-9 kita kira naik tinggi 350. So peningkatannya adalah 250 sebanyak selemasa 3 hari tu, sepanjang 3 hari tu. Peningkatan. Okay, so ni dah sebut tadi sigmoid and bell shape. So absolute growth curve ni adalah graph yang memplotkan parameter, so growth parameter and also against time, and can be used to describe growth organism or population of unicellular species. Contohnya parameter SP. So kita nak tengok populasi dia dalam satu petri dish tu macam mana populasinya, meningkat ke, bila dia meningkat. So yang inilah kita guna graf ni. So shape adalah sigmoid, ada 4 fasa. So ada lag, di mana lag ni maksudnya perlahan, slow growth.
Kenapa dia slow? Sebab dia nak divide banyak-banyak. Another reason kenapa dia slow, sebab dia nak adapt to the new environment. Sebab tu cell division dia lambat. Dia nak tahu source of food mana, dia nak tahu space tu cukup ke tak, macam itulah. And log pula adalah rapid. Rapid ni maksudnya paling cepat lah. Okay, kenapa dia boleh cepat kat log phase ni? Sebab dia dah well adapted. Well adapted to the environment. So dia dah tahu dah lah mana source makanan, mana kawasan yang bercahaya kalau dia suka cahaya, kalau space, mana space yang cukup. So there is no limiting factor. Condition is optimum. Sufficient food, space, oxygen and no waste products accumulated yet. Kalau decelerating phase pula, fasa yang ketiga, dah become limited ataupun dah mula slow down. So the growth is limited by internal factors such as food shortage, limited space, oxygen, accumulation of waste product. So dah semakin ramai, semakin banyaklah waste product yang ada. So akan menyebabkan bila dah banyak, kematian juga pada organism, sel-sel yang lain juga kat kawasan situ. Okay. So and next one is plateau, iaitu as constant growth. Okay, net growth equal to 0 as the rate of cell division equal to rate of cell death. So maksudnya sel yang baru dihasilkan jumlahnya sama dengan sel yang mati yang dah lama dihasilkan tadi. Macam itulah. Okay. Sebab tu dia punya growth rate tu 0. Okay, so contohlah dekat kawasan sini masa dekat log yang new cells lagi tinggi daripada dead cells. Sebab time log ni memang new cell tu dah mula membiak secara rapid, secara cepat. Macam itulah. Okay. So growth pattern. So kita ada limited dengan unlimited. So limited tu dia ada satu tahap maksimum lah. Senescence tu maksudnya penuaan. Okay, so bila penuaan pokok tu fall of leaves ni akan jatuh, dispersal of seeds. Okay, akan berlaku kat situ lah. Yang ini pula initial decrease in mass due to food reserve in the seed for aerobic respiration. So kenapa kalau tengok graf ni kan, bawah ni dia menurun pula. Kenapa dia tak terus naik macam tu? Terus je lah kalau macam tu. Kenapa dia tak terus naik macam tu? Sebab penyimpanan makanan dekat tahap sini dia digunakan. Bila dia digunakan, dia punya parameters growth tu akan mengecil sekejap. Ataupun ringan sekejap sebab dia dah gunakan makanan yang disimpan tu. Bila dah guna, dah buat, dah keluar je daun satu, barulah proses fotosintesis makin rapid kat sini. Sebab dah ada daunnya semua. Okay. Sebab masa awal-awal ni belum ada lagi. So A, initial stage kita panggil stage of germination, slight decrease in dry mass. So after a week of germination, a large increase in dry mass because plant starts to photosynthesis. Nampak? Bila ada je pokok daun baru, dah ada pokok daun, dia akan undergo photosynthesis. Also before the death of the plant, decrease in mass because senescence, fall of leaves and dispersal of seeds. Okay. Lepas tu definite maksudnya determine growth having fixed limit. Definite tu maksudnya macam ada tahap lah, ada tahap dia, ada limitnya. So growth akan stop at maturity. The growth does not continue throughout life. So growth stop after an organ such as flower and leaf become mature before the death of plant. So growth tu akan berhenti bila masa daun tu gugur, pokok bunga tu pun layu. So growth organism to a maximum fixed size, dah cakap dah tadi, shape of growth is sigmoid and contohnya adalah pea plant ataupun annual plant, pokok tahunan. Macam dia setahun je dah mati. So kena tanam baru macam tu. Okay. Kalau yang ni pula, this is unlimited. Kalau kamu nampak beza antara this one, limited dengan unlimited, yang untuk limited ni dia banyak yang unlimited punya graph. Ni S. Okay. So each sigmoid represents 1 year growth. Okay, so 1 year selalunya yang untuk graf ni, pokok ataupun jenis tumbuhan yang menjalar ataupun mengekstrakkan yang mengeluarkan graf macam ni lah adalah pokok yang dekat 4 season punya countries tu, ada semua ni. Okay, so it is undefinite, maksudnya tak boleh nak define lah bila dia akan mati without fixed limit. The growth is continuous
until throughout its life. So macam mana kita nak matikan pokok yang jenis macam ni, kita kena tebang ataupun bakar kawasan tu lah. So matilah pokok kat situ. So growth organism has no fixed size, dia akan keep on besar je. So series shows a series of sigmoid curves and each sigmoid curve represent 1 year growth. So ini contohnya adalah woody trees ataupun perennial plant. So bukan annual plant tau, annual plant tu tahunan. Macam annual dinner. So kalau yang ini annual plant tahunan. Setiap tahun dia akan mati dan tumbuh baru. So untuk the next growth curve adalah isometric. Okay, so apa maksud iso? Same, metron, measure. So the organs grow at the same rate as the rest of the body parts. Okay, change in size of organism is not accompanied by the change in shape of the organism. So organism increase in size without changing its shape. Maksudnya dia membesar saja tanpa tiba-tiba konon lah. Tu contoh dalam gambar ni kan. Yang ini dia punya sirip ni. Contoh sirip ni dia lama-lama bila dia membesar, ini kan jadi tangan. Taklah kan. So without changing its shape. Dia kan increase in size sahaja. The shape is constant throughout development. The relative proportion of the organs and whole body remain the same. So fish, crab, grasshoppers, contoh macam tu lah. Okay. So ni pun kalau kamu nampak dalam gambar ni pun, gambar yang kecil sama je dengan gambar yang besar. Cuma dia increase in size. Okay, so allometric pula. Allometric ni adalah other ataupun kalau kamu ingat kita belajar allopolyploidy. Allo tu different species, different. Okay, maksud different. Okay, yang ini pula dia refer pada different organs. Organs grow at different rates from the rest of the body. The change in size of the organism is accompanied by the change in shape of the organism. Inilah yang saya katakan tadi tu untuk isometric dia tak berubah. Okay, yang ini dia akan berubah shape, change in shape. So the growth pattern can be observed in the growth of human organs. Di mana pada awalnya embryo, brain and head are most rapid punya growth. Lepas tu lymphoid. Sebab itulah masa baby tu mudah untuk mendapat penyakit. Sebab kita baru nak develop immune system masa time umur macam tu. Okay, defend against disease but its mass decrease in mature organism. Okay, so kiranya bila dah besar, dah dewasa, lymphoid system kita tu dah matang. So maksudnya dah ada memory. Contoh chicken pox yang kamu dapat masa kecil. So bila dah besar, kebaran kalian untuk dapat tu kurang. Okay, sebab dia dah ada immune systemnya dalam badannya tu. Okay, so reproductive organ pula grow slower than the whole body organism during infancy and faster during puberty. So lepas puberty ni ingatlah dia melibatkan hormon. So hormon tu yang membantu mempercepatkan lah. Okay, so relative organ complete development of hand and feet only occurs in later phase. Dah habis tu, dah nak bersalin tu, barulah dia complete development of hand and feet. Okay, so beza lah. Okay, beza iso dengan allo. So iso or same rate, same organ. Okay, manakala allo, organ and body grow different rate. Okay, so isometric pula no change in body shape sebab dia sama je, tak ada pula akan daripada sirip jadi tangan. Tak. Okay, the internal feature of organism change as the body grows. So maksudnya contohnya daripada kepala. Okay, kepala makin lama, makin adult sampai ke adult dia macam sebenarnya bukannya kepala awak makin kecil, tapi sebenarnya anggota lain yang makin panjang, makin besar. Okay, so dia tak nampak lah kepala awak tu makin kecil, bukan sebenarnya. Faham So intermittent growth curve, apa contohnya adalah discontinuous growth, limited growth or grow until certain size. It has a number of period of rapid growth, little or no growth. So maksudnya ayat yang nombor 2 ni dia nak kata dia ada tingkat. Maksudnya tingkat tu yang dekat ni ini rapid punya growth. Sorry. Yang ini adalah betul lah. So yang period of rapid by period in which there is little or no growth. Okay. So growth interrupted due to the presence of exoskeleton. Dia ditahan, growth ni interrupted by exoskeleton. Thus it shows
shows step-like pattern. They have molt ataupun undergo ecdysis. So shed the exoskeleton periodically before growth occurs. Stage between two ecdysis is insect development called instar. So after molting ecdysis, growth rate accelerates. So no growth when the exoskeleton has hardened. Before the new exoskeleton has fully hardened, the arthropod may also absorb air and water as much possible to increase their body volume to expand to the exoskeleton. Okay. So if using dry mass, sigma S shape curve is obtained. So contoh organism yang menjalankan intermittent ni adalah arthropods. Right. So ini adalah secara brief lah macam mana sebenarnya metamorphosis tu ataupun yang ni apa intermittent ni kita tengok contoh ni Okay, so jap. Ni gambar ni kamu nampak ni first, second, third, fourth, fifth instar. Antara instar tu ada ecdysis. Okay, so metamorphosis is a process of changing shape from one stage to another. There's two types of metamorphosis, complete and also incomplete. Okay, so apa bezanya kalau incomplete ni macam yang tadi tu lah, incomplete dia bagi contoh belalang, dia bagi contoh apa tadi? Oh tak ada, belalang lah dengan rama-rama. Belalang, ikan boleh. Macam tu lah. Okay. Yang untuk complete ni macam-macam lah. Okay, so kalau kamu nampak ni adult sampailah egg and then dia bentuk larvae. So larvae ni dia akan membentuk rumahnya tu, dinamakan sebagai pupa, dan nanti later dia akan develop lah jadi adult butterfly. So kamu nampak ni dalam perkembangan ni bentuk dia semua lain. Ni bentuk macam ni. Ni bentuk bulat je. Ni bentuk panjang. Ni bentuk panjang juga. Macam tu lah berlainan dia punya bentuknya tu. Yang incomplete pula sama juga. Dia lain lah. Bukan lain, maksudnya sama. Tapi setiap stage of the growth tu dia lah setiap growth yang lain-lain tu sama je dia punya pembesaran tu. Dia tak jadi pula tiba-tiba daripada belalang ni jadi katak. Tak. Bila dia matang tak. Okay, so they're still the same. Okay, so that is all for chapter 10. Thank you.